Ashhadu an la ilaha illallah. Dengan dua kali lafaz, penyanyi popular Hakim Rosli, 24 tahun, sah bergelar suami kepada pilihan hati Wan Ani Sofia Wan Zamzuri, 19 tahun, pada majlis tertutup patuh prosedur operasi standard SOP di Masjid Raja Haji Fisabilillah di Cyberjaya pada jam 3.40 petang Jumaat. Segak mengenakan persalinan baju Melayu Ronak Labu, Hakim atau nama sebenarnya Rizwan Hakim Rosli dan Wan Ani Sofia selamat diijab kabulkan Ketua Pegawai Agama Daerah Sepang Ustaz Zamzuri Ruslan dengan disaksikan keluarga dan rakan terdekat. Pada majlis itu, rombongan pengantin lelaki menyerahkan wang hantaran bernilai RM100,000 dan mas kahwin RM300 serta 5 dulang hantaran berbalas 5 dulang daripada pengantin perempuan. Berkongsi perasaan sebaik bergelar suami, Hakim meluahkan rasa syukur kerana Tuhan menghadirkan peneman hidupnya hingga ke akhir hayat. Rizwan Hakim bin Rosli. Ya, saya. Aku nikahkan engkau, Rizwan Hakim bin Rosli, dengan Wan Ani Sofia binti Wan Zamzuri dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Aku terima nikahnya Wan Ani Sofia binti Wan Zamzuri dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.